dah minta dengan EO satu buah troli saya. Maksud saya nak jual buah. Ha, lepas tu akak tu cakap siapa nama akak tu. Dia cakap kalau boleh jangan jual buah. Jual air saja. Pasal buah takut dia rosak. Pasal kita sewa bilik kan. Dapur tak boleh. Peti sejuk pun tak ada. Bilik bukan besar sangat, kecil kan. Ha, yang ada cuma kipas, bilik air saja pun kongsi. Ha, itu je yang ada. Kita pun teringin juga nak mengubah hidup kita kan. Ha, kadang teringin kita nak masak masakan sendiri. Apa benda tak ada nak buat macam mana. Ha, itulah minta tolong. Itu pun kalau NGO tu bagi troli tu, nak cari lagi modal tu nak ambil dari mana-mana. Kalau boleh dengan jalan halal lah. Tak nak yang bukan kan. Kalau faham je cokek, kita tak nak pengaruh. Macam orang buat ni, kita tak nak. Kalau boleh dengan jalan halal nak bagi anak makan kan. Saya minat jahit, tapi saya tak mampu sebab saya ada uang. Tak beli mana tak ada uang. Saya ada anak kecil. Saya di sini dah lama dah. And then saya tengok NGO bagi makan. Mana-mana NGO bagi makan saja. But dia tak pergi deeper. Macam mana program yang sekarang tuan-tuan saya nampak lah. Mana-mana buat lah macam untuk wanita-wanita tu buat jahitan, buat kek ke apa. Ada kemahiran. At least dia boleh hidup for long term. Kalau bagi makan saja, it's nothing. Tak ada apa, makan boleh cari. Tapi kerja jaya memang susah nak cari. But mostly I see di tempat ni banyak kebanyakan boleh katakan 80% involve kita drug. Okay. Cuma saya mengharap kalau NGO yang ada sekarang ni sedia ada di mana-mana NGO siapa yang bagi makan-makan ni, kalau boleh bawa dia ke dalam, bermakna buat satu kemahiran bagi dia cara hidup yang baru. Makan ni boleh cari, tapi kerja jaya memang susah dia orang cari. NGO yang boleh bantu pun supaya bagi pendidikan, supaya dia boleh maju masa depan dan anak-anak yang ada di orang masa kini lah. Tuan-tuan dan Nazira, kerana pemerintah Nais Liberty New York City bayar tuntutan